Kekayaan Warisan Budaya Malaysia, lahir sebuah nama yang penuh makna dan identiti. Gamelan Lela Indra. Ditubuhkan dengan semangat mendalam untuk memelihara seni tradisional Melayu, Gamelan Lela Indra menjadi sebuah wadah untuk menghidupkan semula, mengekalkan dan mengangkat seni muzik gamelan Melayu, warisan yang syarat dengan kehalusan, disiplin dan nilai estetika. Nama Lela Indra membawa falsafah yang indah. Lela melambangkan kebaikan dan nilai murni, manakala Indra merujuk kepada insan, manusia itu sendiri. Gabungan Lela Indra membawa satu makna yang luhur, menjadi insan yang baik melalui seni gamelan. Penubuhan gamelan Lela Indra didasari oleh beberapa objektif utama: memelihara dan memartabatkan warisan gamelan Melayu, mendidik serta melahirkan generasi baharu pemain gamelan, dan mewujudkan ruang di mana tradisi dan kreativiti dapat berkembang seiring. Dengan komitmen dan usaha berterusan, Gamelan Lela Indra telah menyumbang secara signifikan melalui persembahan komuniti, acara kebudayaan serta inisiatif pendidikan yang memberi inspirasi kepada generasi muda. Kehadiran mereka bukan sahaja menghidupkan kembali irama tradisi, malah menghubungkan masyarakat dengan identiti budaya yang tidak lapuk dek zaman. Dari masa ke semasa, usaha ini terserlah melalui pelbagai persembahan, kolaborasi dan penyertaan dalam program kebudayaan, sekaligus memperkukuh peranan mereka dalam lanskap seni tanah air. Gamelan Lela Indra bukan sekadar sebuah kumpulan. Ia adalah gerakan pemeliharaan budaya, suara warisan dan perjalanan membentuk insan yang lebih baik melalui seni. Selagi irama ini terus bergema, selagi itulah warisan ini akan terus hidup, mekar, bernafas dan memberi inspirasi.